بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله وعلى اله واصحابه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل نقدة من لساني يفقهوا قولي Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahlan sahla. Alhamdulillah para jemaah muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan ke atas kita. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan Islam. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengurniakan kepada kita kesempatan untuk kita memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini para jemaah pada bulan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala bulan Rajab eh, bulan Rajab yang mana sebagaimana kita tahu bulan Rajab ini di antara bulan-bulan yang memiliki pengkhususan ada speciality di sisi Allah Subhanahu wa taala Uh, padanya berlaku peristiwa Isra dan Mi'raj. Biasanya lah umat Islam, masyarakat Islam akan menyambut ataupun mengenang kembali peristiwa Isra dan Mi'raj pada 27 Rajab. Nah, memang berlaku khilaf perbezaan pendapat di antara ulama bila berlaku Isra dan Mi'raj itu. Kalau kita lihat dari segi ilmu, kita lihat kepada kitab-kitab kita akan jumpa sekitar 8 ataupun 9 pendapat berbeza berkaitan tarikh bila berlaku Isra dan Mi'raj. Ada yang berkata ia berlaku pada bulan Ramadan, ada yang berkata ia berlaku pada Rabiul Awal, ada yang berkata pada Muharram, ada yang kata di awal Islam pada tahun 5 kenabian dan sebagainya. Jadi maknanya ada 8 9 pendapat yang berbeza. Akan tetapi para jemaah, tidak ada ulama pun yang menafikan bahawa peristiwa Isra dan Mi'raj itu berlaku. Tidak ada yang menafikan ia berlaku. Dan akidah ahli sunnah wal jamaah adalah Isra dan Mi'raj itu berlaku dengan ruh dan dengan jasad. Dengan ruh dan dengan jasad. Dan ia berlaku semalaman, in one night, pada satu malam. Pada satu malam. Walaupun dari segi logik akal pemikiran kita sukar untuk kita membayangkan para jemaah bagaimana ia berlaku. Hanya sekadar beberapa ketika saja, ha? hanya semalaman perjalanan daripada Masjidil Haram pergi ke Masjidil Aqsa itu namanya Isra. Isra perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram pergi ke Masjidil Aqsa kemudian Mi'raj daripada Masjidil Aqsa pergi ke tujuh petala langit kemudian pergi ke Sidratul Muntaha itu adalah Mi'raj Mi'raj jadi bagaimana ia berlaku pada semalaman wallahu alam itu Allah Subhanahu wa taala yang lebih mengetahui itu adalah iman iman ini adalah percaya dengan perkara-perkara yang ghaib Perkara-perkara yang gaib, ia ini perkara yang tidak masuk akal, yang mungkin dari segi logik sukar untuk kita fahami sebagai contoh dosa dan pahala. Kita berkeyakinan kita kalau buat baik ada pahala, buat buruk ada dosa. Dosa dan pahala itu kita tidak nampak, tak terzahir. Ini perkara yang gaib. Kita ini berkeyakinan wujudnya para malaikat. Itu perkara yang gaib, kita tak nampak. Kita beriman dengan wujudnya kehidupan setelah seseorang itu meninggal dunia. Adanya alam kubur, adanya alam barzah, adanya syurga dan neraka. Ini semua gaib. Perkara-perkara yang gaib. Jadi orang mukmin alladzina yu'minuna bil ghaib firman Allah dalam surah al-Baqarah. Orang mukmin itu apa para jemaah? Dia beriman dengan perkara-perkara yang ghaib. Kerana apabila sudah terzahir di mata kita tatkala kita meninggal dunia kelak, roh kita tercabut daripada nyawa para jemaah, mata ini tertutup, maka terbukalah ketika itu seluruh hijab. Ternampak perkara yang dulunya raib. Tapi sekarang ini kita nampak. Masya Allah. Amalan kita, pahala kita, dosa kita. Kita nampak tatkala jasad ini masuk dekat kubur. Bagaimana alam kubur. Jadi kita nampak perkara-perkara yang raib ketika itu. Ketika itu boleh kita anggap sebagai uh, beriman dengan perkara yang raib ketidak para jemaah. Kalau orang hanya pada waktu itu, waktu dah jadi jenazah. Waktu dah masuk kubur baru dia nak kata sekarang ini ah kami beriman ya Allah. Allah tak consider, tidak terima para jemaah. Kenapa? Kerana itu bukanlah iman. Ini penting untuk saya tegaskan daripada awal uh, tentang uh, Isra dan Miraj ini bagaimana menurut akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ia dengan jasad dan dengan roh kerana terdapat di zaman dululah sebagai contoh ada puak, ada kaum Mu'tazilah. Kaum Mu'tazilah, kaum Mu'tazilah ini punya pendapat adalah Isra dan Mi'raj ini berlaku dengan roh saja. Hanya berlaku dengan roh saja. Jasad Nabi ada dekat kota Mekah. Jadi Nabi SAW pergi ke Masjid, Al-Aqsa, kemudian ke Sidratul Muntaha, tujuh patra langit dan sebagainya. Semuanya dengan roh. Kerana apa? Kerana puak Mu'tazilah macam itu. Mereka ini sering kali melihat ini perkara ini teks ini sejajar ataupun selari dengan logik ataupun tidak dengan akal pemikiran ataupun tidak. Sekiranya tidak, maka dia akan cuba buat takwil interpretation apa yang boleh kita selarikan, selaraskan dengan dengan akal pemikiran. Ni puak Mu'tazilah zaman dulu wujud. Tapi jangan kita pelik eh, zaman sekarang ini sebahagian insan suka sangat belajar melalui Google sebagai contoh maka seribu satu pendapat yang pelik bin ajaib dia timbulkan balik semula saya baru saja dua tiga bulan lalu bertemu dengan individu yang macam gini juga dia berpendapat bahawa Israq Mi'raj itu hanya berlaku dengan jiwa saja tapi akidah Ahli Sunnah dia berlaku dengan jiwa dan dengan jasad dengan roh dan dengan jasad kerana kalau ia berlaku dengan roh saja para jemaah It is no big deal. Bukan menjadi satu perkara yang besar. Betul tak betul? Kita kalau tidur pun, tidur, kadang-kadang kita mimpi kan? Oh, kita mimpi macam-macam tempat kita boleh pergi. Ini sudah lama mungkin tak pergi holiday. Dengar saja sudah ada VTL, boleh pergi negeri itu, negeri ini. Dah mimpi macam-macam. Badan kita tidur dekat Isun. Tapi kita punya roh, kita punya mimpi, kita dah pergi ke London sebagai contoh, ke Paris. Jadi dengan roh, it's no big deal. Tapi apabila Isra' dan Mi'raj ini berlaku dengan roh dan dengan jasad, itu yang mengakibatkan sebahagian besar kaum musyrikin. Tatkala pagi hari Nabi ceritakan kepada mereka apa yang berlaku, mereka mentertawakan Nabi SAW. Masya Allah. Abu Jahal bila dengar dia katakan, Ya Muhammad, ini engkau boleh tak boleh? Sekejap lagi aku kumpulkan orang ramai, kamu ulang balik cerita ni. Nak ke tak nak? Maka Nabi ini tidak menyembunyikan yang hak. Maka Abu Jahal kumpulkan orang ramai para jemaah. Maka Nabi ulang balik semula apa yang berlaku semalaman. Perjalanan daripada Masjidil Haram pergi ke Masjidil Aqsa kemudian ke Sidratul Muntaha subhanallah. Sehingga kan mengakibatkan sebahagian individu yang imannya lemah, tak strong para jemaah. Bila dengar benda ni ada yang keluar agama Islam. Nauzubillah. Ini zaman dululah, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu ahli sunnah wal jamaah berkata, Isra' Mi'raj berlaku dengan roh dan dengan jasad. Although kita punya logik akal pemikiran tak mampu untuk memahami bagaimana ia berlaku. Kerana sebahagian daripada urusan agama ini para jemaah, tidak boleh kita translate. Ia tak faham dia punya logik ataupun pemikirannya. Tak faham. Kenapa solat maghrib mesti tiga rakaat? Kenapa mesti rukuk? Kenapa mesti sujud? Kenapa wuduk hanya anggota ini saja yang dibasuh? Kenapa itu dan kenapa ini? Jadi sebahagian daripada hukum hakam... ...kita faham hikmahnya. Nampak dia punya logik. Nampak dia punya hikmah dia. Kita tahu kenapa Allah Taala ...memerintahkan seorang suami... ...untuk bertanggungjawab menjaga istrinya. Kasih nafkah kepada anaknya. Kasih nafkah kepada kedua orang tuanya. Ini semua hukum hakam yang logical. Yang kita faham dia punya logik. Tapi ada sebahagian daripada hukum hakam... ...yang mana hanya Allah SWT saja tahu. Sebab itu Imam Al-Ghazali berkata sebahagian daripada hikmah qad la tura illa bi ainin only the prophets would know hanya para anbiya saja yang mengetahui hikmah di sebalik sebahagian daripada hukum hakam jadi ini pendahuluan bila kita berbicara tentang Isra dan Mi'raj kisah ini Allah Subhanahu wa taala cerita dalam dua surah yang berbeza tentang Isra ada dekat dalam juz 16 surah Isra Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa. Maha suci Tuhan yang telah memperjalankan hambanya pada waktu malam daripada Masjidil Haram pergi ke Masjidil Aqsa. Itu surah Isra ayat pertama. Tentang Mi'raj, yakni perjalanan Nabi di syurga ke tujuh petala langit lalu ke syurga Allah ke Sidratul Muntaha. Ini ada dalam surah An-Najm wan najmi idza hawa itu ada kisah dia di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra sesungguhnya nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyaksikan di antara tanda kebesaran Allah dalam ayat yang lain Allah berfirman dalam surah Najm walaqad ra'ahu nazlatan ukhra nabi telah menyaksikan malaikat jibril pada tempat yang lain inda sidratil muntaha di sisi, di tepi Sidratul Muntaha. Masya Allah. Nabi nampak Malaikat Jibril di sana. Jadi yang maknanya surah An-Najm cerita tentang Mi'raj. Ini dari segi tafsir. Kalau kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala memisahkan kisah Isra dekat surah Isra. Kisah Mi'raj dekat surah An-Najm. Kenapa para jemaah? Ia satu mesej yang penting. Ya walaupun kita ini selalu menghayati Israq dan Mi'raj. Israq Mi'raj. Tapi Allah kasih petanda dekat sini. Ini dua-dua kisah ni dia dua mu'jizat yang luar biasa untuk Nabi SAW. Bukan hanya satu. Tapi ini dua. Israq satu kelebihan Allah kurniakan kepada Nabi SAW. Luar biasa orang lain tak pernah bertemu dengannya, tak pernah mengalaminya. Dan Mi'raj pun sama satu kurniaan kepada Nabi SAW. Para jemaah sedikit untuk kita memahami Isra dan Mi'raj kita kena faham latar belakangnya. Isra dan Mi'raj ini menurut jumhur ulama ia berlaku pada tahun ke-10 kenabian sebelum hijrah lah. Pada tahun ke-10 kenabian setelah Sayyidina Rasul ini kehilangan dua individu yang amat Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang, yakni Sayyidatina Khadijah dengan juga pak cik Nabi Abu Talib. Tapi para jemaah apabila Nabi dah kehilangan dua individu yang amat mengasihi Nabi, amat memberi sokongan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Abu Talib ini pak cik Nabi walaupun tidak beriman, tapi kerana beliau ini merupakan ketua kaum Quraisy, tak ada orang yang berani untuk menyakiti Nabi dengan begitu dahsyat. Mungkinlah sindir sana sini menegur, tapi nak menghina Nabi dengan begitu teruk sekali tak tak berani kerana Abu Talib masih ada. Tapi setelah Abu Talib meninggal dunia, oh dah tak ada lagi para jemaah, dah tak ada lagi break. Ha, mereka ni terus terang hina Nabi, ada yang lontar debu dekat kepala Nabi SAW. Waktu Nabi tengah sujud dekat depan Kaabah, diletaknya usus-usus binatang yang berat dekat bahu Nabi SAW. Sampailah anak Nabi datang, lalu mengenepikan perkara-perkara tersebut. Jadi Nabi berhadapan dengan cabaran yang luar biasa. Kemudian Nabi lihat dekat kota Mekah ini, kota Mekah ketika itu, Begitu sukar dan susah Islam nak tersebar. Kenapa para jemaah? Sana sini permusuhan. Sana sini permusuhan. Kita lihat betul-betul satu -betul fakta, satu per tiga, one third, satu per tiga para sahabat ketika itu berada dekat negara Habasyah. Nabi dah suruh mereka hijrah dulu. Mereka ada dekat Habasyah, dekat Ethiopia. Sekarang namanya Ethiopia. Kemudian dua per tiga ada dekat kota Mekah. Ada dekat kota Mekah. Kebanyakan di antara sahabat ada yang ya walaupun ada yang hebat, ada yang berpangkat macam Abu Bakar Siddiq, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Hamzah dan sebagainya. Tapi ramai juga yang fakir miskin, ramai juga yang lemah. Jadi mereka berhadapan dengan penindasan. Ada yang kena bunuh, ada yang kena dera, ada kena tangkap dan sebagainya. Jadi Nabi lihat dekat Kota Mekah, ini Islam susah nak sebar. Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha untuk mencari tempat yang lain untuk berhijrah para jemaah. Nabi berusaha. Ini satu mesej yang penting para jemaah. Dalam Islam there's no such thing as giving up. Tak boleh kita nak putus asa. Kita kalau ajak seseorang tapi dia menolak, itu tak bererti game over. Saya dah laksanakan amanah suka hatilah dia nak solat ke tak solat ustaz suka hati saya dah sampaikan sebagai contoh ada orang pernah bual dengan saya macam itu saya dah nasihatkan suami saya ustaz dia tak nak Masya Allah dia tak nak dia tak nak apa tak nak tak nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala solat pun tak nak Han Allah kalau Nabi SAW yang putus asa para jemaah subhanallah bagaimana tapi Nabi tidak pernah putus asa A tak boleh Nabi buat yang B tempat ini tak boleh apa ikhtiar yang lain itu dia Sayyidina Rasul SAW apabila satu usaha pun tidak berjaya, bukan maksudnya tidak berjaya secara langsung. Ia maksudnya satu pengalaman yang baru para jemaah. Pengalaman yang baru untuk tidak buat perkara yang sama, untuk tidak buat kesilapan yang sama. Jadi Nabi berusaha untuk mencari kota yang lain, Nabi berusaha pergi ke Taif. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidatina Aisyah ini setelah di akhir Islam, Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, apakah agaknya peristiwa yang paling dahsyat, yang paling hebat untuk kamu, yang paling sukar sangat untuk kamu. Maka Nabi menjawab, itu peristiwa ta'if itu yang paling susah. Bayangkan para jemaah, 23 tahun Nabi SAW berdakwah, macam-macam kan Nabi berhadapan dengannya, kita tahu kan, macam-macam kisah peperangan, walaupun peperangan Uhud, Nabi ini cedera gigi, Nabi cedera gigi gerham, Nabi tercabut, tersungkur. Tapi Nabi katakan, ini kota Taif, ini yang paling susah. Han Allah. Nabi pergi ke Taif, perjalanan sekitar 100 km para jemaah. Nabi bawa siapa? Nabi bawa anak angkat Nabi Zaid Ibn Harissa, umurnya 10 tahun. Berjalan kaki. Berjalan kaki. Jadi setiap baris, dalam sirah ini sebenarnya mengandungi pengajaran. Kita tak boleh baca sirah macam kita baca buku, para jemaah. Kenapa Nabi bawa Zaid ibn Haris, Zaid ibn Haritha. Nabi tak bawa Abu Bakar ke, tak bawa Umar ke, tak bawa Hamzah. Hamzah orang dengar nama saja dah takut. Umar orang tengok saja dah takut. Kenapa Nabi tak bawa ini, para jemaah? Ya Nabi bawa seorang anak muda 10 tahun. Kemudian kenapa berjalan kaki? Tidak menunggang kuda. Kenapa, para jemaah? itu menggambarkan realiti kehidupan dekat kota Mekah. Nabi nak bergerak pun susah para jemaah. 24 jam berada di bawah pemantauan orang Quraisy. Jadi sebab itu Nabi kalau nak keluar daripada kota Mekah, Nabi tak bawa tak boleh bawa sahabat-sahabat yang hebat seperti Abu Bakar, Umar, nanti mereka suspek. Lagi-lagi kalau naik kuda, ni nak pergi mana ni? Mesti nak pergi tempat lain, nak mengapi-ngapikan. Kamu nak cabut ke, nak lari ke? Macam sahabat-sahabat yang lain yang pergi dekat Habasyah, jadi Nabi bawa seorang anak muda berjalan kaki, mereka lihat pun sehelai pinggang, mereka katakan jangan takutlah. Tak ada apa-apa isu ni, dia hanya bawa budak kecil. Ha Allah. <laughs> Taif 100 km dan 100 km bukan macam sekarang para jemaah highway sedap saja kan kalau driving pergi Melaka tak. <laughs> Tapi ia bukit bukau. Siapa pernah pergi umrah haji, pernah pergi ziarah Taif tahulah bukit bukau susah sangat. Dah sampai dekat sana, kemudian mereka reject. Bukan saja reject seperti biasa. Dibalasi dengan penghinaan. Ada yang berkata, Ya Muhammad, ini tak ada orang lain ke? Yang Allah SWT nak lantik menjadi Nabi. Kenapa mesti engkau? Itu di antara pembesar ta'if. Yang kedua pula cakap, Ya Muhammad, kalau engkau ini seorang pendusta, aku tak nak berbual dengan engkau. Tak sama pangkat, tak sama level. Kalau engkau ni seorang Nabi, lagilah tak sama level dengan aku. Kau lebih tinggi, aku tak nak berbual. Maknanya dia buat apa barah jemaah, mempermain-mainkan Nabi. Maka Nabi menjawab, sekiranya kamu tidak ingin, tak terima, tak mengapalah. Kamu jangan khabarkan berita ini. Aku dah sampai dekat ta'if kepada orang Quraisy. Tapi mereka jawab apa tidak ya Muhammad sekarang ini aku akan sampaikan kepada orang Quraisy. Mereka diutus orang pergi ya fulan pergi ke Mekah sampaikan kepada kota Mekah bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mengapi-ngapikan di antara dua kota yang besar kota Taif dengan kota Mekah. Hanallah. Kemudian mereka balasi kita ada dengar kisah tu kan mereka balasi dengan lontaran batu Nabi berlari dua kilometer para jemaah. Dua kilometer berlari, sembunyi dekat sebuah ladang anggur. Kepala berdarah, badan berdarah. Ketika itu Nabi doa para jemaah. saya nak para jemaah menghayati isi kandung doa Nabi SAW. Lebih-lebih lagi dalam situasi yang sekarang ini kita berhadapan dengan ujian, cabaran yang nampak macam tidak kunjung tiba, dia punya kesudahan. Nabi berdoa, Allahumma ilaika ashku da'afa quwati. Ya Allah, kepada engkau aku mengadu kelemahan kekuatan aku. Ini sewaktu kena uji para jemaah. Yang Nabi SAW lihat bukan dia bukan nyalahkan Allah Subhanahu wa taala tapi dia kata ya Allah aku yang lemah. Kan Allah. Lihat kepada diri sendiri. Buat muhasabah diri sendiri. Wa qillata hilati dan kurangnya daya aku. Wa hawani 'alan nas dan penghinaan aku di hadapan manusia. Subhanallah. Penghinaan aku di hadapan manusia. Ya Arhamar Rahimin Wahai Tuhan yang maha penyayang anta rabbul mustadhafin engkaulah Tuhan orang-orang yang tertindas wa anta rabbi dan engkaulah Tuhan aku ilah man takiluni kepada mana engkau nak hantar aku subhanallah ila baidin engkau nak menghantar aku kepada orang yang jauh yang mana dia ni menindas aku siapa yang jauh para jemaah menindas nabi Taif yang jauh menindas Nabi. Amila aduin malak tahu amri, ataupun engkau menghantar aku kepada seorang musuh yang dia kontrol urusan aku. Siapa dia? Quraish, orang yang dekat dengan Nabi. Nabi kata apa? Ilam yakin bika roda bu fala ubali. Ini yang saya nak para jemaah fokus. Asalkan engkau tidak marah ya Allah maka aku tidak kisah subhanallah asalkan engkau tidak marah ini doa ini luar biasa para jemaah dia punya message positif ini untuk sentiasa lihat kepada kebaikan di sebalik setiap ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan sebab itu Ibn Ata'illah As-Sakandari berkata Rubbama mana'aka liu'tik kata-kata hikmah sufi Rubbama mana'aka liu'tik Kemungkinan Allah itu menghalang Kerana dia nak beri kemungkinan Allah itu menghalang kerana dia nak beri. Kita kalau tak dapat sesuatu, kita marah kan? Kita apa ni? Saya dah doa, doa, doa. Exam fail juga. Saya dah usaha ikhtiar tiga, empat pekerjaan saya cuba nak cari. Tetap juga tak dapat interview dan sebagainya. Kita marah. Tapi Ibn Atta'illah katakan, Rubbama mana'aka li'atik. Kemungkinan Allah SWT halang daripada satu perkara tak dapat ni para jemaah. Kerana dia nak beri. Han Allah. Dia nak beri benda yang lebih baik kita masuk sebagai seorang anak muda masuk meminang jodoh subhanallah eh masuk meminang dia dah suka sangat tapi pinangan itu ditolak maka insyaallah itu yang terbaik untuknya Allah nak subhanahu wa taala nak berikan kepadanya yang lebih baik itu dia seorang mukmin sentiasa melihat kepada aspek positif di sebalik setiap kejadian kemudian ada lagi satu aspek dalam dalam doa ini Nabi SAW berdoa apa para jemaah? Nabi kata, wahawani ala Dan penghinaan aku di sisi manusia. Mana orang pandang aku hina. Mekah tak pandang kepada Nabi SAW. Orang Arab ada yang menuduh Nabi ini gila. Ada yang kena sihir. Ta'if menghina Nabi SAW. Melontar batu. Nampak wahawa ni aku ni hina. Para jemaah seseorang itu mungkin hina di dunia. Tapi mulia di langit dan belum tentu seseorang itu mulia di dunia mulia di langit. Ha, ini kita kena ingat para jemaah rahimakumullah. Kemuliaan yang sebenar-benarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu doa Nabi sallallahu alaihi wasallam panjatkan para jemaah nah ketika itu Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Isra dan Mi'raj. Ia berlaku pada tahun yang sama. Seolah-olah macam ia satu jawapan bagi Allah aku tak marah kepada engkau ya Muhammad. Sekiranya penduduk bumi tidak ingin menerima kamu, ini sekarang ini pergi ke Isra Mi'raj bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Isra dan Mi'raj para jemaah daripada kota Mekah pergi ke Masjidil Aqsa menaiki Buraq, menaiki Buraq. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke Masjidil Aqsa melaksanakan dua rakaat salat menjadi imam terhadap semua para nabi, para nabi yang dulu Allah pernah utus daripada Nabi Adam sampai ke Nabi Isa, semua sudah menanti dekat Masjid Al-Aqsa. Nabi menjadi imam melaksanakan dua rakaat salat para jemaah. Jadi ini dua rakaat salat ini ia satu kemuliaan kan untuk nabi pada waktu yang sama juga para jemaah, ia merupakan suatu apa? suatu juga bebanan tashrif. Ia, ia bukan saja tashrif tapi ia juga taklif kemuliaan untuk Nabi pada waktu yang sama bebanan juga. Jadi Nabi SAW sekarang ini yang memikul tanggungjawab dan beban para jemaah rahimahumullah untuk menyebarkan Islam. Para jemaah kita dah tahu kisahnya bagaimana Nabi pergi ke Malaikat Jibril setelah itu membawa Nabi ke langit yang pertama, langit yang kedua, langit yang ketiga, langit yang keempat, lima, enam. Para jemaah rahimahumullah, kalau kita lihat satu persatu nama-nama para Nabi yang mana Sayyidina Rasul ini bertemu dengannya, Langit yang pertama bertemu dengan Nabi Adam, langit yang kedua bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa, langit yang ketiga dengan Nabi Yusuf, langit yang keempat dengan Nabi Idris, langit yang kelima dengan Nabi Harun, langit yang keenam dengan Nabi Musa, langit yang ketujuh dengan Nabi Ibrahim AS. Kalau kita lihat, ini hanya para Nabi yang Allah SWT utuskan melebihi ini, lapan individu ini ataupun sembilan individu ini. Tapi mengapa Allah memilih nama-nama ini para jemaah individu ini untuk bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kita akan lihat Allah memilih para nabi yang sama ada mereka ini membina masyarakat daripada awal. Sebagai contoh Nabi Ibrahim Alaihissalam, sebagai contoh Nabi Musa Alaihissalam. Karena nanti setelah Nabi pulang dan hijrah Nabi kena membina masyarakat daripada awal. Ataupun Allah memilih para nabi yang pernah diuji oleh Allah kena halau keluar negara kena hijrah sebagai contoh nabi Musa nabi Yusuf ataupun Allah Subhanahu wa taala memilih para anbiya yang pernah dimusuhi sampai diancam bunuh bahkan ada yang dah dibunuh pun nabi Idris alaihi salam mati terbunuh semuanya hikmah siapa yang atur para jemaah Allah Subhanahu wa taala dekat langit yang ketujuh Nabi bertemu dengan Nabi Ibrahim AS Nabi Ibrahim menyampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad sampaikan salam aku kepada umat kamu dan khabarkan kepada mereka bahawa syurga ini azbatu syurga ini tanahnya adalah tibatu uh, tibatu turbah tanahnya adalah wangi tibatu turbah tanahnya wangi azbatul ma airnya segar wa anna wa annaha qi'an akan tetapi ia ni tanah yang lapang wa anna ghirasuha dan tumbuh-tumbuhannya kita nak syurga kita banyak tumbuh-tumbuhan banyak perhiasan Nabi Ibrahim kata banyakkan lafazkan apa para jemaah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tumbuh satu pohon Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tumbuh pohon yang kedua. Itu Nabi Ibrahim AS punya pesanan untuk umat Nabi SAW. Kemudian Nabi sampai ke Sidratul Muntaha dan Nabi sujud di hadapan Arash Allah Subhanahu SWT. Ketika itu para jemaah, Malaikat Jibril berkata, Taqaddam ya Muhammad, ke depan ya Muhammad. Aku tak boleh nak ke depan. Tak boleh nak ke depan. Itu hanya untuk Nabi saja. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ra'aitu Jibril inda Sidra, aku pernah menyaksikan Jibril di tepi Sidratul Muntaha, kal hilsil bali min khasyatillah." Seperti kain yang lapuk kerana takut akan Allah Subhanahu wa taala. Al hils al bali, kain yang lapuk. Para jemaah, malaikat Jibril betapa agung ciptaannya para jemaah di awal sirah Nabi ada ceritakan macam mana Nabi pernah nampak malaikat Jibril punya jasad. Nabi ni lihat malaikat Jibril dua kali dalam ciptaan asalnya, kejadian asal. Maknanya dia bukan menyerupai seorang lelaki. Tapi macam mana Allah ciptakan dia, macam gitu dia zahirkan. Kali yang pertama di awal Islam. Nabi keluar daripada rumah, Nabi ternampak malaikat Jibril duduk di atas kerusi dan badan dia yasuddul ufuk menutupi horizon, menutupi ufuk, menutupi ufuk. Ya ini timur dan barat semuanya dipenuhi dengan jasad malaikat Jibril. Dalam hadis yang kedua Nabi menceritakan Jibril ini dia ada 600 sayap, 600. Badan dia besar macam itu 600 sayap. Tapi di, di, di sisi arasy Allah Subhanahu wa taala seperti kain yang lapuk para jemaah tunduk kerana takut akan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana insan para jemaah? Insan yang mana penciptaannya agak dhaif, lemah. Umur hayatnya pun terhad dan terbatas. Masya-Allah. 100 tahun sebelum ini kita tidak ada dan 100 tahun yang mendatang pun kita dah tak ada lah, tinggal lagi nama dekat batu nisan. Tapi macam mana insan yang begitu lemah, yang begitu kerdil ada dalam hatinya rasa angkuh terhadap Allah Subhanahu wa taala? Yang Allah katakan buat, dia tak nak buat. Yang Allah katakan haram, bahkan dilaksanakan. Allah katakan berlaku baik dengan orang rumah, berlaku baik dengan anak isteri, berlaku baik dengan suami, berlaku baik dengan orang tua. Tapi yang dia buat itu sebalik. Ini insan yang angkuh dengan Allah. Malaikat Jibril begitu hebat, tapi di hadapan Allah tunduk. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua para jemaah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj menerima wahyu Allah Subhanahu wa taala kan kita tahu kisah tu menerima wahyu menerima wahyu apa para jemaah kewajipan ibadah solat daripada 50 waktu kemudian dikurangkan setiap kali Nabi turun dekat langit yang keenam Nabi Musa kata ya Muhammad irji' ila rabbik kembali kepada Tuhanmu is al-takhfif minta kekurangan kerana aku tahu umat aku bani Israel, Allah dah wajibkan benda yang sama 50 waktu. Satu hari ada 24 jam para jemaah. Maknanya kalau 50 waktu divide by 24 jam, setiap setengah jam kita kena solat. Bayangkan ceramah ni kalau satu jam, maknanya kena dua kali break untuk solat. Susah tak susah para jemaah? Jadi Nabi, Nabi pergi dekat Allah, minta diskaun, Allah kasih kurang 5 waktu. Dah 45 Turun balik dekat Nabi Musa macam itu berkali-kali, berkali-kali sampailah jadi lima waktu. Allah berkata walaupun ia lima waktu tapi pahalanya menyamai lima puluh, lima puluh waktu. Nabi turun balik dekat Nabi Musa. Nabi Musa kata minta lagi kurang. Nabi kata aku dah malu. Para jemaah rahimahkumullah, ini dua pengajaran penting. Ini mungkin ada sebagian orang kata, Ustaz kenapa Allah ini bukan daripada awal saja dah bagi, 50 waktu kan dah settle seolah-olah macam kena main-main pula kan kena letak syarat 50 waktu kurang 5 naik turun naik turun daripada awal kasih 5 waktu kan senang. Ada orang pernah tanya macam gitu para jemaah. Ini ada dua hikmah di sebalik kejadian ini. Yang pertama, ia satu mesej petanda bagi kita bagaimana Allah ini merupakan Tuhan yang suka dan sedia untuk mendengar doa-doa hamba-Nya. Walaupun doa itu sering berulangan, benda yang sama kita minta itu dia Allah Subhanahu Wa Taala. Benda yang sama kita minta Allah kurniakan, tak pernah jemu para jemaah. Ada sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ini nak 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 bayangkan tentang kisah ni. Seorang hamba Allah, dia ni orang yang last keluar daripada syurga. Dia ni dekat dalam neraka Allah, dekat dalam neraka Allah. Dia selalu menghadap dekat neraka. Maka dia berdoa kepada Allah, ya Allah, palingkan aku daripada neraka. Aku nak lihat kepada syurga dan insya-Allah ini sahaja yang aku doa, aku tak minta yang lain. Maka Allah kabulkan, maka dia punya muka dipalingkan dekat syurga, dia menghala ke syurga walaupun jasadnya dekat dalam neraka, dia nampak syurga daripada jauh lah. Wah, dia tengok syurga daripada jauh. Ha, dah lama dia tengok, dia kata ni nampak macam best ni kan. Dia nak minta upgrade sedikit. Dia katakan ya Allah, cuba apa kata engkau dekatkan aku dekat pintu syurga. Itu saja aku nak. Duduk dekat pintu syurga saja. Aku tak minta yang lain. Maka Allah menjawab, "Ya bena Adam, ma aghdarak?" Wahai anak Adam, kamu ini tidak berkata benar jujur. Tadi kata tak nak minta lagi, sekarang ni dah minta. Maka Allah kabulkan doa. Daripada kat situ, maka dikeluarkan ke, daripada neraka, duduk dekat depan pintu syurga. Dia dah janji para jemaah, tak nak minta yang lain. Dah duduk dekat depan pintu syurga, dah naik sedap. Dia kata, ini syuk betul masuk kat dalam ni. Maka dia berkata, Ya Allah, engkau masukkanlah Ya Allah, aku dekat dalam syurga. Allah kabulkan para jemaah. Itu dia Allah SWT. Sentiasa menanti akan doa hamba-hambanya Tak pernah jemu para jemaah. Apa saja yang kita minta, apa saja yang kita inginkan, kita doa kepada Allah SWT, dia sedia untuk menanti dan mendengar, bahkan mengkabulkan doa hambanya. Poin yang kedua, kenapa perkara daripada 50 diskaun, 45, 40, kenapa para jemaah? Ia merupakan satu mesej yang penting bagi umat Nabi tentang kepentingan ibadah solat itu. Dan ibadah solat ini para jemaah bayangkan, beza. Daripada awal kalau kita dapat hanya 5 waktu, kemudian daripada awal sekarang ini situasi... Maaf kita dapat 50 waktu. Kan berbeza di situ penghayatan seseorang. Daripada awal mungkin dia anggap ringan 5 waktu saja. Tapi apabila kita dah tahu dekat mindset kita ini awalnya 5, 5 waktu ini bukan 5 tapi 50 waktu. Pahalanya menyamai 50 waktu. Jadi timbul dalam diri insan lebih rasa penghargaan terhadap ibadah salat. Dan ibadah salat yang paling penting itu apa para jemaah? Untuk ditunaikan dekat rumah Allah SWT. Kita ini berhadapan dengan keterbatasan kan dengan Covid dan kita tahu kan banyak sangat keterbatasan yang tertentu. Seorang mukmin sering dilihat kepada kebaikan dan hikmah di sebalik segala kejadian. Tak ada orang yang happy, tak ada orang yang suka. Tapi itu Allah taala yang tetapkan dan itu ada kebaikan di sebaliknya. Di antaranya saya nak kongsikan sebuah hadis Nabi yang sahih. Nabi bersabda, Al-ibadatu fil haraj kahijratun ilayah kita melaksanakan ibadah pada waktu sukar pada waktu susah para jemaah pahalanya menyamai pahala berhijrah ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mungkin sebahagian orang dia mengeluh ini banyak sangat keterbatasan nak pergi masjid pun susah kena register tapi hamba Allah yang kedua dia memahami kita nak buat ibadah ni apabila ada susah kesusahan lebih payah daripada situasi yang biasa Allah lipat kali gandakan pahala Allah nak berikan kebaikan Allah nak berikan kebaikan kepada setiap individu yang walaupun berhadapan dengan keterbatasan tetap juga dimakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Solat Jumaat pun masya-Allah kita make sure masjid ni penuh para jemaah ya. Jangan kita hanya sekali setiap tiga minggu. Sekarang ini setiap minggu kita dah boleh dah boleh register. Kadang-kadang kita register pagi Jumaat pun masih lagi kosong kan. Sedangkan masyarakat kita ada ratusan ribu. Jadi kita kena hidupkan semula semangat untuk memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala pada waktu yang sama kita jaga keselamatan kerana kita masih lagi berada pada situasi wabak para jemaah. Ini satu fakta realiti. Allah nak kurniakan kepada masyarakat yang hidup pada tahun 2019, 2021, 2022 ini. Allah nak jadikan apa para jemaah? Allah nak jadikan kita individu yang apabila buat amalan dilipat kali gandakan pahalanya pelbagai. Jadi kita berdoa kepada Allah. Kita berdoa kepada Allah, kita bersyukur dan kita tidak mengeluh. Kerana itu satu poin yang penting yang kita pelajari daripada Isra dan Mi'raj. Nabi ini diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkali-kali, berkali-kali daripada sebelum itu, daripada kematian isteri, kematian pak cik, kemudian Taif, kemudian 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 menerima saja Nabi tidak pernah mengeluh. Maka di situ datang dari bantuan daripada Allah, kurniaan hadiah daripada Allah berbentuk Isra dan Mi'raj. Syaratnya jangan mengeluh bersabar dan serahkan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah muslimin dan muslimat rahimakumullah, semoga dengan keberkatan malam yang Allah Subhanahu wa taala berkati ini, semoga dengan keberkatan bulan Syaban yang akan tiba tidak lama lagi kemudian bulan Ramadan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita umur yang panjang para jemaah supaya dapat insyaallah menyambut bulan Ramadan dan supaya Allah terima segala amal ibadah kita pada bulan Ramadan dan kita ini dikurniakan Lailatul Qadar amin amin ya rabbal alamin para jemaah muslimin dan muslimat rahimakumullah segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala saya mohon maaf di atas segala kekurangan kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh a tu.